Kita matang empat uban nyamuk di pinggang. Hidung macam anak badak. Kita duduk tahan uban nyamuk. Kau matang kita cuang. Kedarah dah ikut. Nak bedah dah ikut. Balik sampai ya di rumah tak lima. Ya nak 20. Bum. Tak boleh jual gini kau. Cikgu minta pula. Anak mohong nak beli ukok John baju isa aku ni. Bunyi mutu dengan topak. Jangan duk kawal lah. Dunia ni tak ada siapa boleh senang lah. Duk lah siapa nak duk. Susah tanpa ada. Tu yang sinu dia cari tali. Habis orang cari tali. Dia tengok dua bulan. Dia sinu tak apa. Dia dalam penyelesaian ni ada. Kita tak ada. Macam mana kena ada tipu kecoh tu biasalah ada dia ni tipu kecoh. Ha. Dia kata kalau tak tipu dia apa dah. Sebab kata buat jamu lebur raya tu hanya nak beli makan lah baja atik babi kota aku makan lah. Atik babi biasa dengan Cina. Kita atik ayam pasal apa pegang dengan tangan betul tak bawa di tempat kayong. Benar kita makan. Takkan pokok tu nak naik seketoi tu babi tipu ada. Duk bila makan lah dalam Islam tak larang tu dia duk larang Melayu Islam tak larang dah larang eh roboh cik babi boleh makan aku tanya tu bajak cik babi boleh ini dia cari ubat lah kan. Ha tengok gedung bang agung depa lah cakap lagu mana dalam hang. Ni hal depa dah buat lah ni tak dengar ni. Ku dengar. Dari ni di Najib dengar sat pagi tadi. Tak ada ah. Depa dok kira berebut nak bagi menang ya. Buat rakyat tak cakap apa-apa. Saya puteri buat lagu ni. Lagu tu ya. Dia tak kata ini barang naik meningkat ni kita nak buat kena. Tak nak bersara tu, tak tahu. Tengah. Kira kalau ke mana pun mau menang. Syari dah kata. Pekan. Tekan buat mau dah syari gas. Macam bos tu buruk pun dah siapa nak mau. Tak ada menyakit dah pun nak buat. Nak buat apa? Tak tahu penting. Buka pun dah boleh tengok. Tak apa macam yang panjang nyok kena makan. Kena hampir gagah. Macam nyok kena mau. Kalau betul bahan kena terbang empat kilo macam dua minit. Dia dah panang, dia ketul botol off, tak apa-apa.